Baru-baru ini kecoh di media sosial apabila bekas isteri kepada pelakon Hafiz Rosdi iaitu Nurul Shahdah Mat Syukri memuat naik gambar lama di Instagram memperlihatkan dia didukung bekas suaminya itu. Ekoran hantaran berkenaan, dia dihujani pelbagai komen netizen rata-rata kurang senang dengan perkongsian berkenaan dan ada pula yang menuduh Shahdah belum move on. Alamak, kenapa netizen cakap macam tu? Ha, jom kita tanya sendiri tuan punya badan lah. Sebenarnya sebagai Shu, sebagai ambassador pada Very Shape Product, Shu memang dah sign contract dengan diorang and everything. Segala content and segala apa storyline content tu ke, lagu content tu ke, memang daripada Very Shape HQ. I'm just posting untuk selesaikan kerja Shu macam tu. Perjanjian antara Shu dengan Very Shape memang Shu akan ada posting secara berjadual kan, berkala dekat Shu punya social media. So Shu just buat kerja Shu. So Shu tak ada kena-mengena dengan gambar tu ke dan sebagainya. Tim Very Shape sendiri pun guna gambar tu sebab memang nak tunjukkan lemak belakang Shu. Sebab kita pun memang tak sebut langsung pasal dia and everything kan. Memang suruh pandang lemak saja. Sebab tu pihak Very Shape pun dah sensor muka dia kan. Sebab kalau macam nak buang gambar orang, takkan Shu terapung pula kan, betul tak? Macam belik lah kan. So macam gambar lain macam masa Shu gemuk tu tak ada lah pula kita nak ambil gambar belakang yang tunjuk lemak kita ke apa kan. Tunjukkan lemak nak bagi, nak tunjuk gambar before and after. Tak ada niat lain pun yang macam nak tak move on lah apa semua tu. Allah Allah. Bila gambar semua di mana ini, tapi ramai yang beranggapan macam Shu definition of move on Shu ni macam bila I can laugh and I can talk about my experience yang what happened to me dengan rasa yang tenang and dengan rasa yang tak ada dendam tau. Macam boleh buat fun dia tu. Delete everything, nak lupakan dia apa semua sebab I dengan dia takkan putus. Sebab dia ialah abah kepada my. Apa I nak macam nak delete, nak block dia. Walhal dia yang block me and kenapa I? Bukan I yang salah, kan I yang buat salah tu. Living my life to the fullest. And itu tak boleh isu lah bagi Shu sebenarnya. That's a big issue sebenarnya. Dah terlampau move on ke? dah tak terfikir nak ingat kat dia ke apa ke. Memang tak. Bila kebalan kali tu dah 10 tahun. So macam mana awak pergi lihat kepada tu? Shu rasa macam, oh kau nak saman aku eh? Kau punya apa? Kita macam banyak pula duit dia nak saman-saman kan. Duit nafkah anak-anak pun culas. So macam daripada kau nak bagi sama-sama aku tu sebab aku nak cari rezeki kat anak-anak kan, ha. Baik kau bagi kat anak-anak daripada kau nak menyaman-nyaman aku. Kalau you tak suka, you talk to me. I boleh delete and everything. Ni macam nak kena announce lah apa semua. Mungkin lah betul juga netizen kata kan, dia nak kena menjaga hati pihak sana. Kita tak tahu betul tak. Macam funny things lah to me kan. Shu pernah dengan dia, so I know semua dia punya. Shu tahu semua macam mana lah layanan. Shu dulu rasa benda tu. Shu dah married to him 7 years kan. So macam dah kenal dia luar dalam. Shu tidur sebantal dengan dia. Shu dah makan sepinggan dengan dia. So I know macam mana cara dia. Macam you know, nak show effort kan kan orang yang kalau dia nak orang tu sensitive. Funny thing lah to me kan. Yeah. So mesti lah dia nak ni kan. So dah tahu dah dia punya effort tu. Dia ada tak hubungi Shu daripada video yang dia buat tu? Tak ada. Dia nak menjaga hati orang yang sana juga lah tu. Sebabnya dia yang block Shu. Dia yang everything lah dia. So Shu jenis yang macam yelah Shu kalau Shu dah angkat kaki tu Shu angkat kaki lah. Memang Shu dah tak pandang belakang. Shu niat posting tu memang betul nak fulfill my punya job punya requirement semua. Sebenarnya macam agak disappointed. Macam sedih jugalah, sad juga sebab Shu sekarang ni memang dah jadi head of family yang memang kena cari rezeki. Pihak sana pula macam tu kan, buat macam tu. And dia sepatutnya dia lah yang membantu kan untuk senangkan anak-anak juga apa semua kan. Tapi tak sangka lah dia sampai macam tu sekali. Semua orang tahu kita punya history and then you do like this. Tergamak jugalah manusia yang bernama Hafiz ni kan. You know, jangan lupa tanggungjawab kat anak-anak kan. Janganlah culas bagi nafkah kat anak-anak. Janganlah. Sebab Shu rasa sedih bila sebenarnya dia bagi kat anak-anak sebulan 100. So macam tempoh semua pun tak lepas kan. Sekarang semua macam dah naik apa semua kan. Dah naik harga. Sebagai Shu, tolonglah.